Kalimah Allah perlu dipertahankan, Zulkifli Nordin. Kira-kira 500 orang umat Islam terdiri daripada pelbagai badan pertubuhan kerajaan, NGO, berhimpun sebagai tanda sokongan untuk mempertahankan kesucian kalimah Allah di perkarangan Istana Kehakiman Putrajaya pada Selasa. Antara pertubuhan berkenaan adalah Pertubuhan Peribumi Perkasa Perkasa, Ikatan Muslimin Malaysia ISMA, Pertubuhan Kebajikan Darul Islah PERKIT dan Pertubuhan-Pertubuhan Pembela Islam Pembela. Sementara itu, Zulkifli menegaskan ketika ditemui pemberita selepas Mahkamah Rayuan menangguhkan keputusan rayuan kes ke satu tarikh yang lain, pertubuhan-pertubuhan Islam perlu giat menjelaskan mengenai kepentingan mempertahankan kesucian kalimah Allah mulai sekarang. Ini kerana, kata naib presidennya, Datuk Zulkifli Nordin, masih ramai umat Islam yang didapati tidak memahami betapa pentingnya isu itu diperjuangkan bagi mengelak diguna oleh bukan Islam. Sebab saya tadi pun dalam mahkamah terima tweet, masih lagi yang lagi mempertikaikan kita menghalang Kristian daripada guna kalimah Allah daripada orang-orang kita sendiri. Dan ada satu tweet yang satu message yang saya dapat tu, dia kata lebih baik kita berdemo membantah minyak daripada kalimah Allah. Jadi ini daripada orang Melayu kita. Daripada saya ni satu sikap yang agak longgar lah, yang mencerminkan akidah yang terlalu longgar. Jadi maknanya kita masih banyak kerja di kalangan orang kita sendiri. Jangan kata Kristian, dengan kaum kita sendiri pun kita masih banyak lagi kerja untuk kita buat. Jadi saya cadangkan supaya gerakan kesedaran dibuat oleh NGO-NGO. Peguam tak boleh terlibat, nah, sebab dia kena terlibat dengan hujah ni, jadi akan dikatakan subjudis. Tapi bagi kita yang di NGO, kita boleh bergerak. Dan saya harap NGO bergerak sampai ke pusat supaya kedahan ke pusat akan ada kesedaran tentang impak keputusan jika menyebelahi mana-mana pihak. Apa impak dia? Supaya orang sedar. Jangan besok bangun pagi tengok kalimah Allah dah tak ada. Jangan besok kita bangun pagi tengok kalimah Allah dah dekat gereja baru nak komplain. Jadi, saya rasa gerakan kesedaran itu penting. Cuma jangan kita melangkau ke batasan mempertikai atau memperlengkir mahkamah. Itu saja. Itu akan jadi konten mahkamah. Tapi untuk membincangkan isu itu sendiri tidak jadi masalah. Dia mesti ada banyak kesedaran lah, macam ceramah, program engagement, kita buat forum. Tanya perkasa kena mesti. Bukan saja perkasa lah, semua NGO. Memandangkan parti politik tak berminat, kita orang Islam kena pertahankan agama kita. Betul. Kita dah tak boleh harapkan parti politik. Parti politik lebih minat pada parti minyak kan? Dia lebih semua undi. Saya akan bincang dengan Pimpinan Perkasa apa langkah kita selepas ini yang penting untuk berikan kesedaran kepada khususnya orang Islam tentang impak keputusan kes ini jika pergi ke mana-mana pihak, supaya mereka bersedia. Kita nak mereka bersedia, jangan mereka tak sedia terkejut bangun pagi tengok apa ni gereja kalimah Allah dekat situ. Kita tak nak benda tu lagi. Sebulan je lah pada masa ni, kita ada sebulan, insyaAllah lah kita akan gunakan sebulan. Walaupun open house raya dah habis, kita akan buat juga lah open house dengan cara lain. Pada masa yang sama, Zulkifli yang juga peguam pemerhati kes itu menasihati NGO terbabit agar melakukan penjelasan secara berhemah dan tidak mempelekeh keputusan mahkamah berhubung kes berkenaan. Layari www.amrnetwork.my/tv untuk berita lanjut. Sekian berita AMR.